Hai semua, Teacher Intan is back. Dalam video kali ini kita akan belajar tentang Definite Integral Part 2. Apa yang akan anda belajar dalam video kali ini adalah Properties of Definite Integral. Properties yang pertama, jom kita tengok. Integration of KF with respect to X from A to B adalah, sebenarnya you boleh keluarkan K itu. You take out K because K itu can be any numbers, okay? Can be any numbers, dia akan jadi K integration of L with respect to X from A to B. Ini contohnya kan, macam integration of 2X kan? You boleh keluarkan 2. So, bila 2 kat luar, you integrate X sahaja. Okay, itu maksud properties yang pertama. Okay, jom kita tengok yang kedua. Katalah saya ada integration of L with respect to X dari A hingga B. Okay, sebenarnya dia adalah negatif kepada integration of F with respect to X dari B hingga A. Maksudnya kan, apa yang berlaku adalah kita tukar. Katalah limit bertukar, daripada upper limit dia jadi lower limit. Okay? Daripada lower dia jadi upper. Nampak tak inverted kat situ? The limit is inverted. Limit had dia bertukar. Jadi apa yang berlaku adalah akan ada negatif di hadapannya. So, ini adalah properties yang kedua. Ingat kalau limit bertukar dari A ke B, kalau you tukar jadi B ke A, dia adalah negatif kepada nilai dia. Okay? Integration dari A ke B adalah negatif kepada integration dari B ke A. Properties yang ketiga adalah jika integration of F, okay, dari A ke B dicampur dengan integration of F dari B ke C. Okay, nampak ya? Daripada A ke B, lepas tu disambung B ke C. Nampak ya? Okay, A ke B dia sambung dengan B ke C. Integration F, okay, integration F, okay, integration bagi apa-apa expression yang sama, tapi limit dia bersambung. A ke B dia campur dengan integration B ke C. So, yang sebenarnya yang berlaku adalah dia akan jadi integration of F juga, tapi dari A direct ke C. Nampak? A direct ke C, cing, macam tu. A ke B campur B ke C. B dengan B ni macam gone lah. So, terus dari A pergi ke C. Ini properties yang ketiga. So, mungkin awak macam pening sikit, tapi tak apa. Kita akan tengok beberapa contoh, baru you boleh digest apa yang saya masukkan tentang tiga properties bagi definite integral. Ingat yang pertama. Yang pertama, kalau ada nombor, kita boleh keluarkan nombor tu. Nampak boleh keluarkan. Okay, yang kedua, kalau limit bertukar, dia adalah negatif. Okay, nilainya adalah negatif kepada nilai yang asal dia. Dan kalau kita ada integration dari A ke B, campur B ke C, nampak? Dia terus A pergi ke C. Okey, tiga-tiga ini kena hafal sebab tak diberi dalam peperiksaan. Okey, seterusnya jom saya nak bagi awak additional info. Okey, untuk makluman integration kalau limit had bawah dengan had atas sama, so you integrate apa-apalah dari A ke A, nilainya adalah kosong. Okey, tak percaya cuba buat satu. Contoh, you buat integration of X dari 1 hingga 1. Cuba you buat. You akan gantikan upper yang sama, you tolak dengan lower yang sama. So, of course, you akan dapat 0. Okey, yang seterusnya, kalau saya ada macam ni saya ada integration of F campur dengan G. Saya boleh pecahkan dia. F dengan G ni, saya boleh pecah dia. Okey? So, kalau kat tengah ditambah, sini pun tambah lah. Kalau sini tolak, sini pun tolak. Dan limit dia masih sama. A ke B, A ke B. Contoh, kalau you ada 2x tambah 1, saya boleh pecah integration 2x tambah dengan integration 1. Limit dia follow. Apa yang di atas ni, you follow ke bawah. Okey, jom kita tengok example supaya you nampak apa yang saya maksudkan dengan ketiga-tiga properties tadi. Example pertama, diberi bahawa integration of H with respect to X from 2 to 7 is 3. Okay, dia kata carikan integration bagi H with respect to X dari 7 to 2. Okay, apa yang you nampak adalah, okay, you nampak yang information yang diberi adalah 2 to 7. Soalan ini dia kata 7 to 2. So what happen? Sebab saya dah mention yang untuk property punya had dia bertukar, maka you kena letak negative. The integration of h from 7 to 2 adalah negative of integration of h from 2 to 7. Okey, dapat? Jadi kita tahu bahawa inilah information yang telah diberi dalam soalan itu. Dia kata integration of h from 2 to 7 adalah bernilai 3. Maka saya akan gantikan yang saya petakkan biru ini dengan 3. So jawapan dia adalah negatif 3. Okey, seterusnya yang B. Dia kata dia nak integration of 5 minus h with respect to x from 2 to 7. Okey, nampak 2 to 7. Yang ni pun 2 to 7. Okey. Tapi dia kata ada 5 minus hx. Ingat saya pesan kita boleh split, kita boleh pisahkan kalau you ada 5 minus hx. Jadi apa yang you perlu buat adalah you perlu pisahkan kedua-dua orang ni. Orang ni 5 dengan hx ni you pisahkan dia. Tapi masing-masing akan mendapat rumah integration dari 2 hingga 7 ni dengan dx ini sekali. Nampak tak? Masing-masing dapat integration dan juga dx. Nampak masing-masing dapat. Tapi seorang ni 5 lah, seorang ni h lah. Nampak? And then tengah-tengah ni kita follow macam soalan atas. Nampak? Saya ada 5 tolak h, saya pecah seorang 5, seorang h. Tengah-tengah dia minus, ikut sebiji macam soalan. Dan masing-masing mendapat rumah integration dan juga dx. Okay, limit pun sama 2 hingga 7. So faham step ini? Jadi kita tahu bahawa integration h dari 2 hingga 7 adalah bernilai 3. So saya akan gantikan ini dengan 3. Tetapi apa saya nak buat dengan integration of 5 ni? Yes, integration of 5 you kena integrate macam you buat dalam definite integral. Kan you tahu kan kalau integrate 5 you akan dapat 5x lah. Okay, so once you dah buat integration, kita akan letakkan limit dia dari 2 hingga 7. Dan apa nak buat dengan yang kotak biru ni? Since dia bernilai 3, you akan buat minus 3. Okay, so apa nak buat dengan 5x? Dari 2 hingga 7, you akan gantikan upper minus you gantikan lower. That's why we have 5 times 7 minus 5 times 2. And then you minus dengan 3. Minus dengan 3 ni kita follow exactly macam atas. So apa nak buat dengan 5 times 7 apa ni? Ni adalah 35 minus 10 which is 25. So 35 minus 3 the answer is 22. Itu cara kita jawab soalan nombor 1. Okay, saya harap boleh faham. Seterusnya adalah soalan nombor 2. Okay, nombor 2 soalan adalah dia kata diberi bahawa integration of g with respect to x from 1 to 5 is 27. Dia kata carikan nilai bagi integration of g minus 2x with respect to x from 1 to 5. Nampak tak limit dia sama 1 to 5, 1 to 5. So ingat nilai integration 1 to 5 ni bagi g ni adalah 27. Okey, jom kita tengok macam mana kita nak solve benda ni. Okey, you ada ini kan dia nak. Jadi ingat bila you ada 2 ni, nampak you ada 2 ni you have to split. 1g, satu lagi 2x, dan saya dah bagi tahu dalam soal pertama apa yang you kena buat adalah you kena beri seorang satu rumah dia integration dengan dx ni masing-masing bagi ada dan sama gitu. So limit pun masih sama 1 to 5. So nampak kenapa kita dapat integration of g with respect to x from 1 to 5 minus. Nampak minus ni follow macam soalan. Kalau dekat sini plus maka kat sini pun plus. Okay, tapi sebab minus so ini pun minus. Dan kita akan asingkan juga 2x bersama-sama dengan rumah dia dari 1 hingga 5. Okey, jadi apa yang kita perlu buat seterusnya adalah integration of g ni you kena gantikan dia dengan 27 sebab yang ini telah diberi pun dalam soalan. Apa yang you perlu buat adalah you kena integrate 2x ini. Ini ganti 27 minus. Okey, buat integration bagi 2x. Integration of 2x adalah 2x kuasa 2 per 2. Ingat kita akan menambahkan 1 dekat power of x dan kita kena bahagikan balik dengan power yang telah kita tambah 1. So, bila dapat integration, laju-laju letak square bracket. Ini limit dia. Okey, saya dah mention kan dalam video part 1 macam mana kita nak buat definite integral. Nampak? 2 dengan 2 boleh simplify lagi. Jadinya kita akan tulis dia sebagai 27 tolak x kuasa 2 dari 1 hingga 5. Dah comel macam ni baru ya you boleh gantikan upper minus gantikan lower dekat X yang ada. So you akan buat 5 square tolak 1 square kan. Gantikan 5 dekat setiap X, tolak dengan gantikan 1. So kita akan dapat 27 tolak 25 tolak 1 adalah 24. Maka jawapannya adalah 3. Macam tu. Senang kan? Soalan nombor 3. Diberi bahawa integration bagi G with respect to X dari 1 to 5 nilainya adalah 8. Lepas tu dia kata cari value untuk integration bagi G dari 5 hingga 1. Dan seterusnya dia kata cari nilai K kalau integration of KX minus G with respect to X from 1 to 5 adalah 10 dia kata. Okey, jom kita tengok solution yang untuk A dahulu. Okey, you nampak tak? Soalan yang dia nak, dia minta value untuk integration bagi G dari 5 hingga 1. Integration G sebiji macam soalan, cumanya yang berbeza di sini adalah dia punya limit. The limit is inverted. So kita tahu bahawa mengikut properties number 1, kalau limit bertukar kita akan letak negatif. Nampak integration of 5 to 1 sebenarnya adalah negative of 1 to 5. So integration G from 1 to 5 tu sebenarnya adalah bernilai 8. So you replace dia dengan 8, maka you akan dapat negative 8. Senang kan? So jom kita tengok yang B ya. Integration bagi KS tolak G dia kata sama dengan 10. Dia minta you cari K. Ingat, kalau you nampak benda macam ni, apa yang you kena buat? You kena split. Senang je. Okey, you split kan, maksudnya seorang satu. KX dengan GX duduk asing-asing, masing-masing dapat rumah integration dari 1 hingga 5. Okay, 1 hingga 5 tu nampak. Dia dapat integration dari 1 hingga 5 dengan dx sekali. Ingat, saya kata simple integration dengan dx ni macam isi dengan kuku. You tak boleh tulis je berasingan. You mesti together-gatherkan dia. Okay, so masing-masing akan dapat integration dari 1 hingga 5 ni. Okay, satu kx, satu lagi gx. Dan tengah-tengah ni kita follow exactly macam soalan di atas. Kalau dia itu tolak, kita tulis tolak lah. Kalau di sini plus, maka kita akan tulis plus. So just follow equal to 10 sebiji macam soalan di atas. Maka apa you nak buat? Yang petak biru ni you akan replace dia dengan 8. Okey. Tetapi apa nak buat dengan yang depan ni, integration of KX? Ini sebenarnya adalah definite integral. So you kena kamirkan dia. Ingat ya, nak buat kamiran, you akan tambahkan kuasa dia dengan 1. So X kuasa 1 tambah 1 jadi 2 bahagi dengan kuasa yang dah tambah 2. Dan jangan lupa laju-laju tulis square bracket dan juga limit lower 1 upper 5. Dan ini dah gantikan 8 tadi, jadi tolak 8 sama dengan 10. Apa yang kena buat seterusnya adalah gantikan upper dekat X, tolak gantikan lower dekat X. Ini untuk definite integral lah. Okey, ganti 5, tolak ganti 1, tolak 8 sama dengan 10. Maka yang ini kita akan simplify jadi 25 per 2K, tolak K per 2, tolak 8 sama dengan 10. Okey, settlekan ini. Apa kita dapat? Yang ini kita akan dapat 12K ya. You tekanlah you calculator. Betapa 25 tolak 1 adalah 24, 24 per 2 adalah 12. So yang negatif 8 ni you joinkan dengan 10 menjadi 18. Maka K adalah 18 per 12 ataupun dalam simplest value dia adalah 3 per 2. Macam itulah kita selesaikan soalan nombor 3. Boleh? Seterusnya nombor 4 ya. Dia kata given that integration bagi F with respect to X from 5 to M adalah 6 dia kata. Ingat integration L dari 5 hingga M nilainya 6. Lepas tu dia kata integration of L plus 2 with respect to X from 5 to M adalah 14. Dia kata cari nilai M. Nampak M itu berada di limit pula. So apa nak buat? Tak apa. Okay, don't worry. You just copy je soalan apa yang dia bagi tu. Okay, you ada ni kan. So ingat, kalau ada dua benda macam ni, perkara pertama yang perlu buat adalah you split. Okay. Okay, so split bermaksud fx lain, 2 lain, tapi masing-masing dapat integration 5 hingga m. Nampak tak? Kita saya kata mesti sepasang penulisan itu, integration dengan dx mesti ditulis sekali. Tak boleh tulis integration dx tak ada, tak boleh. Okay, penulisan dia undang-undangnya memang kena sekali. So you splitkan f, you splitkan 2. So dekat tengah-tengah ni siapa? Yes, tengah-tengah you akan follow macam soalan. Bila soalan kata plus, maka dekat tengah akan jadi plus. Ok, Okey, jom kita tengok apa kita kena buat sebenarnya. Okey, yang ini sebiji macam soalan. So you have to replace that as 6 lah, kan? Nah, apa nak buat dengan integration 2 ni? Okey, integration 2 you kena buat pengamiran. You integratekan 2, you mendapat 2x. Okey, ini adalah bentuk definite integral lah, kamiran tentu. Nah, you tulis terus you punya limit 5 hingga m. Dan seterusnya, apa you nak buat? You akan gantikan limit dekat 2x ini. Gantikan upper dekat x dia, maksudnya gantikan m. Lepas tu tolak you gantikan 5. Okey. So ini kita akan selesaikan lah. Okay, ni adalah linear kan. Okey, apa yang nak buat ni? 2m tolak 10. So 6 join dengan 14. So dapat 14 tolak 6. So ini you akan dapat 2m tolak 10 adalah 8. 2m bernilai, okey, nanti 10 you move to the right. You add dengan 8 jadi 18. So M bernilai 18/2 iaitu 9. Itu cara kita selesaikan. Okay, you nampak perbezaan antara nombor 3 dengan nombor 4. Dua-dua cari unknown. Soalan 3 cari K, soalan 4 cari M. Tapi di mana duduk letaknya K dengan M itu adalah berbeza. Tapi benda ni adalah konsep yang sama. You faham three properties yang saya dah explain awal tadi. You faham macam mana you nak buat definite integral dalam video part 2. Dan should be no problem. Okey, jom kita nombor 5. Dia kata diberi bahawa integration bagi F dari 2 hingga 6 adalah 7. Dan dia kata integration bagi 2F tolak KX, okey, with respect to X dari 2 hingga 6 adalah 10. Cari nilai K. Okey, K dekat sini. Okey, don't worry, be happy. Apa nak buat? Senang, copy je soalan. Dan you nampak tak ada dua insan di tengah ini separated by minus. What to do is you have to split. Nampak tak? Kan? Balik-balik split. Balik-balik split. Itulah bendanya. Skill yang you perlu tahu untuk menjawab soalan yang berbentuk begini. Bila split maksudnya, nampak tak dia ada dua orang kat sini? So, 2F belah kiri. KX belah kanan. Tengah-tengah siapa? Tengah-tengah minus. Nampak? Dia follow soalan. Dan nampak tak? Masing-masing mendapat rumah. Macam rumah asal dia kan integration dari 2 hingga 6 kan? Nampak tak? Dua-dua orang ni masing-masing dapat integration dari 2 hingga 6. Ingat pair dia integral dengan dx ni mesti ada. Okey, jom kita usah. Tengok belah kiri ni, you ada integration of 2f. Okey, cuba ingat yang nombor 1, properties number 1. You ada 2, apa you kena buat? Yes, you take out 2. Okey, you take out 2, so it becomes 2 integration of f from 2 to 6. Okey, ni sebiji lah kita follow. Lepas tu yang belah kanan ni you tak ada apa-apa yang boleh disubstitute tau, because this is actually definite integral, kamiran tentu. So you kena buat integration dekat sini. Kx you akan buat dia kx kuasa 2/2 kan, ingat kuasa x ini adalah 1, you tambah dengan 1 menjadi 2, lepas tu bahagi dengan kuasa yang dah tambah 2. Okey, boleh faham? Okey, seterusnya yang ini yang saya petakkan biru dia adalah 7. Jadi apa yang nak buat? You ganti dia dengan 7. So you ada 2/7. Dan yang kanan ni apa you nak buat? You akan gantikan upper dekat x dia, dan you minus gantikan lower dekat x dia. You akan tolak dengan k. Maksud 6/2 tolak k darab 2/2. Okey, ingat letak square bracket sebab you nak minus dengan the whole thing. You nak minus dengan definite integral, so you must put square bracket dekat situ supaya tak tersilap dia punya sign dia. So tak ada 14 tolak. Ok, yang ni 6/2 dia jadi 18k lah kan. Yang ni 2/2 jadi 2k. Ok, you settlekan lah this one. 18k minus 2k is 16k, so you have 14 minus 16k equal to 10. So 16k, katalah saya suka macam ni lah. Yang negatif tu saya move to the right, yang negatif saya move to the right, yang 10 saya move to the left. So saya swap balik. So actually saya ada 16k sama dengan 4. So k adalah 4/16 iaitu 1/4. Macam tu kita cari. Okay, nampak susah sebenarnya, biasa-biasa je. Okay, saya nak bagi awak additional skill. Okay, additional skill ni dia lain sikit tapi ini penting. Ini part of integration. Okay, jom kita tengok nombor 6. Okay, dia kata differentiation of f adalah 2g. Dia kata cari integration bagi g with respect to x. Okey, macam mana agaknya? Alright. Okay, jangan pening. Ingat balik apa yang kita dah belajar masa awal-awal tajuk integration. You tahu bahawa integration is the reverse process of differentiation. Kalau you ada y, bila you differentiate, you akan dapat dy dx. Kalau you ada f, you differentiate, you dapat f prime. So yang belah kanan ini adalah hasil pembezaan. So bila you ada hasil pembezaan, you buat kamiran bagi hasil ini, maka you akan dapat y semula. You integrate dy dx, you dapat y. You integrate f prime, you dapat f semula. Itu maksud kamiran is the reverse process of differentiation. Okey, melihat kepada konsep itu, maka you tengok ini soalan yang diberi. Dia kata pembezaan bagi f adalah 2g. Jadi you understood that you bezakan f, you dapat 2g. 2g adalah hasil pembezaan bagi f. So bila you kamirkan 2g, you akan dapat f semula. Okey, faham tak gitu? Okey, you bezakan f dapat 2g, you kamirkan 2g, you dapat f balik. Okey, sama konsep yang macam saya cerita dekat sini tadi. Okey, jadi you nampak tak ada dua ni? Okey, mengikut the first properties, okey, kita kena take out 2 lah kan. So bila take out 2, dia akan jadi 2 integration g with respect to x adalah f. Nampak tak? Kan? Dia nak apa soalan dia? Dia nak integration G kan? Jadi nampak tak? You nak ini tetapi ada 2. So 2 ni you syuhkan pergi sana. You bahagilah. So sebenarnya nilai integration bagi G respect to X adalah Fx per 2. Dah siap? Boleh? Seterusnya nombor 7, dikata diberi bahawa Y adalah 5X kuasa 2 tambah 1 per X. Okay, itu Y dia. Berbentuk pecahan eh. Lepas tu dia kata dy dx adalah 4f. Dia kata carikan nilai. Okey, cari nilai. Nilai maksudnya jawapan akhir akan berbentuk satu nombor. Okey, cari nilai bagi integration bagi f dari 1 hingga 3. Okey, ni sebenarnya konsep dia sama macam nombor 6, tetapi yang ini di-involve dengan kamiran tentu definite integral, because nampak tak dekat limit tu ada nilai 1 hingga 3. Okey, don't worry. Kita faham konsep of integration as the reverse process of differentiation. Okay, so we know that ini yang diberi y adalah 5x kuasa 2 tambah 1 per x dan dy dx adalah 4f. Jadi ingat you ada y, you bezakan dapat dy dx. Okay, dy dx adalah 4f. So kalau saya kamirkan dy dx atau saya kamirkan 4f, saya akan dapat y semula. Setuju atau tidak? Okay, lagi sekali, y adalah ini. You bezakan y, dapat 4F. You kamirkan 4F, you akan dapat Y semula. So kita kata integration of 4F adalah 5X kuasa 2 tambah 1 per X. Saya replace Y ini dengan Y yang sebenarnya 5X kuasa 2 tambah 1 per X. Jadi dia nak integration F kan. So dapat tak kacau 4 ni? So what to do with 4? You take out 4. You take out 4, so you akan rewrite dia menjadi 4. Okay, 4 kat luar ikut properties number 1. 4, lepas tu integration F sama dengan 5x kuasa 2 tambah 1 per X. Ikut je sebiji macam ni, cuma you take out 4. So dia nak ini kan, dia nak integration bagi F kan. So apa nak buat dengan 4 ni? Yes, you move to the right. So dia akan jadi bahagi. Alright, so kalau bahagi, saya tak nak joinkan dia dengan X ni tau. Letak 4x tak nak. Saya nak asingkan dia, saya nak isolate dia. So meaning that kalau divide by 4, actually dia adalah times dengan 1/4. That's why saya tulis 1/4 ni dekat depan. Okey, nampak integration bagi F sebenarnya adalah you dapat 1/4 dalam kurungan 5x kuasa 2 tambah 1 per X. Boleh faham tak yang this part? Okey, seterusnya dia kata kan, okay, ini yang kita dapat tadi. So dia kata sebenarnya dia nak integration bagi F ni dari 1 hingga 3 tau. Tapi kita dapat ni tak ada limit. Jadi apa nak buat? Senang je. Nampak tak? You nak integration bagi L dari 1 to 3 tau. Yang ni tak ada. So apa nak buat? Tulis je dah limit 1 to 3. So ini adalah dia punya hasil pengamiran kan. So maksudnya benda ni you dah kamirkan dia. So dia tak ada limit juga. Jadi apa you nak buat? Ini adalah hasil yang telah you kamirkan. So you akan gantikan upper minus you gantikan lower. So gantikan 3 dekat X ni. Nampak X saya letak biru kan, senang nampak. Upper warna biru dekat X, ganti dengan 3, ganti dengan 3, jadi macam ni, kecing. And then minus gantikan lower. Dekat X gantikan lower. That's why dekat X jadi 1, dekat X jadi 1 tu. So selesaikan. Ini dah 4/6/3. Yang ini dapat 6. So 1/4 dan 4/6/3 tolak 6. Jawapannya adalah 2 1/3. Faham tak macam tu? Ini soalan macam antara yang susah lah nombor 7 ni, sebab dia melibatkan gabungan beberapa skill. Okey, dia nak faham bahawa integration is the reverse process of differentiation, and then you faham application untuk properties tu, and then you faham application kalau macam mana kita nak cari nilai bagi definite integral. Okey, yang terakhir nombor 8, additional skill juga macam tu kan. Alright, diberi bahawa y adalah x² / 2 per x tolak 2 dan dy dx adalah 1/2 f. Okey, dia kata kalau integration bagi f dari 0 hingga k bernilai -9, dia kata find the possible values of k. OMG, macam susah. Tak apa, don't worry, be happy. Ingat benda ni kalau ada y, ada dy, dx, mesti ada kaitan dia dengan integration as the reverse process of differentiation. Mesti ada kaitan. So, kita tulis dulu Ni y dia. Y dia bagi macam ni. Okay, bagi awak senang nampak, saya buatlah dalam square macam ni kan. So dy dx adalah 1/2 f. Okey, ingat ini y. Bila you bezakan, you dapat 1/2 f. So 1/2 f ni dipanggil hasil pembezaan. So bila you kamilkan hasil pembezaan, you akan dapat y semula. Jadi saya bolehlah tulis integration bagi 1/2 f adalah y. Yang y tu sebenarnya adalah x² / 2 per x tolak 2. Cing, dia jadi macam tu. Faham ke tidak? Okey, jadi ingat macam tadi skill dia sama. Dia nak integration bagi f, maksudnya bila ada 1/2 ni, you kena guna properties number y, you take out half kat luar. Okay, you take out half. Okay, so dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi 1/2 integration bagi f sama dengan x² / 2 per x tolak 2. Okay, macam mana you nak wujudkan integration f je? Apa nak buat dengan 1/2 ni? Yes, 2 ni senang je. Saya suka macam ni Bila 1 je, 1 ni macam tak ada apa-apa lah, tak ada effect kan. So bila per 2, 2 ni sebenarnya you cing ke kanan, dia jadi darab lah. So penulisan dia adalah 2 / x² / 2 per x tolak 2. Ingat saya tak nak kacau yang ini. Saya tak nak letak 2 dekat dalam, saya biarkan je. So integration, dia nak integration dari 0 hingga k. So macam tadilah, kalau you ada integration of f adalah 2 x² / 2 per x tolak 2, you nak integration bagi f dari 0 hingga k. So what to do? Sini tak ada limit. So you letaklah limit dia. Tulis je senang. Cing situ, 0 sebagai lower, k sebagai upper. Dan ini adalah hasil integration. Nampak? You buat petak bermaksud itu adalah hasil integration. Pun ini you letak 0 hingga k limit dia, nampak sama. So yang kanan ini adalah hasil kamiran tentu, maka you akan buat, you akan gantikan upper dekat x, maksudnya you akan gantikan k, minus you gantikan 0 sebagai lower limit dia. So you akan dapat 2. Okay, 2 kat luar kan, so ganti k. K² / 2 per k tolak 2, tolak, gantikan 0 kat situ. So 0² / 0 - 2 ni sebenarnya 0 lah kan. So you akan dapat kan 0 dia 2 k kuasa 2 per k tolak 2. Okey, dah siap ke? Tengok balik soalan, jangan nak shock je kan. Okey, soalan bukan je nak ni. Soalan kata find the possible values of k, yang dia kata integration of f from 0 to k adalah -9. You baru cari ini. So maksudnya kita boleh kata dia adalah equal to -9. Kan? Kita boleh kata dia equal to -9. Nampak tak? Alright, samakan macam tu. So algebraiknya apa you nak buat adalah k tolak 2 you darab dengan -9. Dapat macam tu. Faham ke tidak? So you dapat tak ini adalah kuadratik. So back to basic of kuadratik. Bila you ada k² apa semua ni, you have to express dia dalam bentuk general form. Okay, nampak jadi macam tu. General form adalah ax² + bx + c = 0. So you have to arrange yang this one menjadi 2k² + 9k - 18 = 0. And then you check ABC ni boleh kecil lagi ke tidak. So tak boleh dah kan. Dan you press your calculator, masukkan A2, B9, C -18. So you dapat root dia. You dapat K dia 3/2 dengan -6. So Gostan buat factorization dia. 2K tolak 3, K tambah 6. Nampak dia punya sign dia bertukar. Kalau ini plus, ini minus. Kalau minus, yang dekat factorization jadi plus. Okey, dia kata find the possible values kan, plural. So ada dua, find the possible values. So inilah jawapan akhirnya. So kita dah buat beberapa contoh dan saya harap awak boleh dapat skill untuk hari ini. So kalau anda suka, anda faham, sila like and share. Don't forget to subscribe. Dah.